Eh, kenapa tak ada internet ni? Haa, internet tak ada. Lah, wifi down ke? Haa, aku down. Macam ni lah jadi router. Buat kerja tak dihargai. Bila down tak ada pula yang datang pujuk. Okeylah, terima kasih banyaklah sebab bagi aku internet selama ni. Boleh aku dapatkan internet balik? Tak nak. Aku nak naik pangkat. Aku nak naik gaji. Nak naik pangkat macam mana tu? Aku pun nak juga jadi macam router lain. Upgrade teknologi Wi-Fi 6. Ada mesh. Aku pun nak career growth juga. Betul, betul, betul. Aku tak mau kerja sini lagi. Aku berhenti. Bye. Okey, gerak dulu guys. Bye. Budak-budak zaman sekarang. Eh, time ada logo baru lah. Eh, 2 gigabit per second. Ni baru ni. Try lah. Hello Time, saya nak subscribe package internet 2 gigabit per second. Are you ready for Malaysia's first 2 gig internet? Yes, I'm ready. Are you ready for a faster and more stable internet? Yes, I'm ready. Are you ready for twice the speed, twice the fun? Yes, saya nak upgrade ke kabel besar. It's time. Eh, sampai? Lajunya? Yes, sign up before 10 AM and you get same day installation. A few minutes later. Hi, nama saya KB. Saya router baru awak. Saya bawa kawan. 2 mesh wifi unit nak bagi signal cover seluruh rumah. Dan nah, ini hadiah RM200 touch and go credit untuk anda. Eh, bestnya. Nak try buat speed test lah. Fuh, yo. Tu dia. Ha, tengok tu. 2 gigabit. Okay, kita try fast.com pula. 2 gigabit. Try buka Netflix pula. Kita cari title 4K. Our planet ni, HDR. Okay. But that's the trouble with chicks. They're never where you left them. Nice. 2 gigabit per second memang best. So korang tunggu apa lagi? Upgrade ke Time Cable besar sekarang.